Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good morning to all my beloved students. Okay, so uh, selamat hari raya Aidilfitri. Okay, so uh, kita semua dah uh, seminggu ya eh, uh, bercuti untuk uh, mid term break. Jadi pada hari ini kita kembalilah semula untuk Uh, chapter 4. Eh. So hari ini kita akan masuk eh, untuk Chapter 4 Moving Average. Jadi untuk uh, slide ini saya akan sediakan uh, berkenaan dengan uh, Moving Average. Apa itu Moving Average? Uh, bagaimana ia uh, di dikira? Okay dan juga types of uh, Moving Average. Okay, so check it out. Okay, so moving averages ataupun panggil sebagai MA lah, okay? MA is widely used indicator in technical analysis that helps smooth out price action by filtering out the noise from random short-term price fluctuations. Okay, so seperti yang uh, anda boleh lihat lah dalam Uh, graf yang mungkin daripada you punya uh, stock selection tu. Okay, you boleh tengok kan dia punya orang kata apa pergerakan uh, uh, harga saham itu bergerak secara kita panggil sebagai noise. Maksudnya dia bergerak tu bukan kita kata sebagai rawak tapi maksudnya tak cantik kan dia kejap-kejap dia dia macam random uh, betul random tapi dia lebih kepada kita kadang-kadang kita susah nak identify the buy and sell signal. Okay. Maybe uh, you are uh, difficult to find out to identify um, the pattern. Ha, kan? Sebab bila kita nak identify dia punya buy and sell signal. So you have to refer to uh, the price pattern, the continuation pattern and also as well as... Um, ialah uh, dia punya uptrend or downtrend kan ha, sebab pergerakan dia tu kita katakan sebagai uh, random but it's not uh, random yang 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 orang kata apa tak munasabah lah ha, okay. itu yang kita panggil sebagai noise okay. <coughs> so it is a trend following or lagging ha, kita panggil sebagai lagging eh, indicator lagging kat sini maksudnya okay, Give confirmation signal for any price movement. Jadi menggunakan moving average ni, dia akan membantu kita. Okay, uh, it is a, a, a helpful tool. Okay, okay, to for for investors for the analysts to identify the lagging indicator because we want to get uh, confirm. Okay, about the future price movement, about the uh, future uh, trend and so on. Okay, because it is based on last prices. Okay, so kita tengok seterusnya. Okay, kita ada kat sini types of moving averages. Okay, so types of moving averages kita ada simple moving average ataupun SMA. Okay, dan yang kedua kita ada exponential moving average ataupun EMA EMA Okay, so dekat uh, SMA ni kita ada single SMA and double SMA so untuk uh, slide ini saya akan cover bahagian ni sajalah ah uh, bahagian ni eh untuk EMA saya akan cover dalam next slide eh Okey. Tengok notes kat bawah ni. Ni. Sahaja tulis kecil-kecil kat sini. Okey. The difference is the formula to calculate. Ha, apa benda tu? Kita tengok selepas ni. Okey. Simple moving average, okay, it is an arithmetic moving average calculated by adding recent closing prices and then dividing that by the number of time periods in the calculation average. Okay, <coughs> so short term averages respond quickly to changes in the price of the underlying, while long term averages are slow to react. Okay. Maksud dekat sini, kalau you nak buat simple uh, moving average untuk 20 hari, so you kena tambahkan semua 20 hari uh, closing prices, okay. then divided by 20. Uh, so itu you akan dapat lah. Lepas tu bila you nak kira seterusnya, kita akan uh, kira lagi. Okay, kalau you nak buat 15 hari, so you tambah 15 punya closing prices and then you divided by 15. Alright. A simple moving average is formed by computing the average, nama pun average kan, price uh, of a security over a specified number of periods. So, most moving averages are based on closing prices, okay. So, for example, here, a 5-day SMA, okay, is the 5-day sum of closing prices divided by 5, okay as its name implies a moving average is an average that moves okay all data is dropped as new data comes available okay this causes the average to move along the time scale okay so kita akan tengok contoh eh? okay so this is uh, an example of how you are going to calculate the SMA Okay. so kat sini kita tengok a uh, ini adalah untuk macam eh 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ah this is adalah a uh, uh, SMA for 10 days. eh jadi kat sini indeks ni adalah beta okey so kat sini kita, macam mana kita nak kira Uh, dia punya moving average untuk 10 hari ni. Jadi kan setiap hari ni ni adalah uh, dia punya ni eh. Kat sini index tapi boleh juga jadi sebagai uh, closing price jugalah. Okay so kita akan kira 101 campur 100 campur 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 campur, campur sampailah ke uh, 12 March ni nak tambah sampai 89 kan. So you tambah semua ni you divided by 10. Okay, so you akan dapat kat sini. Ha, ni tambah semua, dapat semini. Bila you divided by 10, you akan dapat kat sini. 96.6. And then, macam mana nak kira untuk 19 March? 19 March, you ambil daripada 100. Bukan 101. You ambil daripada 100. And then you tambah semua sampai 90. Okay, so you dapat kat sini kan. And then you bahagi 10 dapatlah kat sini. Dan seterusnya lah. Maknanya bila dia tu, dia, dia makin jatuh ke bawah. So you akan tolak daripada atasnya. Jadi, dia Jadi macam tu. Jadi bila kita nak plotkan dekat graf tu, kita akan ambil nilai ni. Okay, nilai ni. Okay. Jadi, Sebenarnya kita tugas kita bukanlah kita nak kira sebenarnya dan kita kena plot pula okay iaitu biasanya untuk student uh, level diploma dia akan buat macam tu okay kita akan uh, tengok cara dia plot graph okay but um, in reality semua tu tak ada untuk kita kira but you have to know lah the basic one how to calculate moving average at least bila kita sebut pasal moving average so you tahu how to how they get the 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 the, the value of moving average Okay. So, kalau untuk secara realitinya, kita hanya klik-klik saja. Okay, kita tengok selepas ini. Okay, so ni apa ni? Ini contoh lah ni. ni. Uh, moving average. Ni tertibik. Jadi, tadi saya sebutkan yang pasal noise tu kan. Uh, random walk tu ha, macam ni. Ni kan nampak tak pergerakan dia. Jadi, kadang-kadang kita uh, tak boleh nak identify secara tepat price pattern tu. Okay, sometimes we have to kadang-kadang uh, you dah you dah dapat dah pattern dia tapi you kena confirmkan dengan benda lain. Sebab kita tak boleh hanya we cannot rely on uh, only one pattern. Hmm. Only two patterns. Uh, okay, or maybe one indicator. Okay, so you have to confirm. Okay, you kena ingat balik teori apa? Dow teori, betul? Okay. Salah satunya kita ada enam kan? Six uh, philosophies under Dow Theory. One of them is volume. Okay. You must confirm with volume. Selepas you dah, dah, dah confirm dengan pattern lah, you dah confirm dengan indicator lah. So you can tengok juga dekat volume pula macam mana. Okay. So sekarang ni bila kita uh, buat pengiraan tadi tu, nampak tak dia punya graf ni, dia punya ni dah landai. Dah orang kata apa stable. Ah uh, nampak tak? Uh, this one dia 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 ambil kasi 13 weeks. Uh, berapa tempoh yang you nak guna tu it's up to you. Okay? kalau you guna 10 hari, okay? biasa kalau kita akan tengok, nanti kita akan tengok contoh uh, macam mana kita kita guna double uh, MA. Kalau kita guna 10 hari and then kita guna 15 days, you akan tengok dia punya landai dia tu macam mana dan macam mana pula kita nak confirmkan. Better nak guna simple ke Sama ada kita nak guna simple ke Ataupun kita nak guna yang double uh, Okay So contoh kat sini uh, Okay dia, dia macam ni kan Jadi kita dah nampak sikit dah Kita dah nampak dah kat mana Buy signal and sell signal Jadi untuk SMA ni kita akan tengok dekat sini Dia punya cross over dia Antara price dan juga moving average line Nampak di sini saya, saya lukis, dekat sini, uh, dekat sini, uh, Okey. jadi kalau you tengok kat sini kan, bila dia buat uh, ni, apa, uh, line moving average ni, nampak tak, dia tak ada, ni, tak ada moving average kat sini, uh, sebab apa, sebab kita dah tarik kan dia punya data tadi kan, untuk kita kira tu, uh, tak ada masalah pun sebenarnya, yang penting kita nak tahu di tempat lain lah, Uh, yang ni kita akan tengok in terms of another indicators or another uh, assumption yang lain. Okay. Okay, next. Alright, so kita tengok kat sini karakteristik dia and MA is a smooth version of a trend and the average itself is an area of support and resistance. Okay, dia akan jadi lebih smooth lah. Okay, a carefully chosen MA reflects the underlying trend, its violation, therefore, once uh, that a change in trend may already have taken place. Okay. So if the violation occurs while the MA is still proceeding sharply in that in the direction of the prevailing trend this should be a preliminary warning that a trend reversal has taken place. Okay. The longer the time span covered by a moving average the greater the significance of the signal. Okay. Alright, so reversals in the direction of an MA is substantially more important than a crossover. Okay, so kita tengok contoh eh. Okay, remember I just uh, mentioned uh, previously about cross crossover. Okay, so this is uh, crossover rules. Okay, for moving average. Jadi kat sini untuk crossover ni. Dia melibatkan, you can tengok dia punya price, yang line price tu, dan juga moving average line. Okay. Okay, so you ingat yang ni eh. Closing price moving above. Above. Tanda kat sini, above. Above. Okay. The moving average, okay, is interpreted as a buy signal. Okay, buy signal ataupun this is what we call bullish signal okay a closing price moving below below the moving average okay we call it as sell signal okay sell signal ataupun uh indicates that there is a bearish signal okay so kita tengok, contoh. Okey ni tadi saya uh, dah terangkan tadi jadi kita buat uh, sebagai you boleh buatlah a uh, you punya cara untuk me, uh, lebih fahamkan eh berkenaan dengan crossover ni. Okey jadi crossover kat sini maksudnya dekat bullish ni bila sesuatu a uh, uh, graf tu kita katakan sebagai bullish if price cuts MA from below. Maksudnya uh, line price tu lebih, lebih besar ni saya uh, maksudkan ni sebagai atas lah. Atas daripada moving average. Okay. Bearish pula if price cuts MA from above. Ada uh, daripada atas dia turun ke bawah. Maksudnya price ni akan uh, lebih rendah daripada moving average. Okay. So moving average usually reveal a number of you saw, false or signals. Okay, a useful tip to identify crossover is trend line violation and reversal price pattern. Okay, so kita tengok contoh sini. Okay, so ni contoh eh. Contoh untuk uh, Petronas Dagangan. Okay, jadi kat sini, uh, ini ini adalah closing price lah ni. Uh, yang kita pilih kan. So, dia buat kat sini. Dia bergerak ni, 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 ni. ni. You tengok. Okay. Lepas tu, bila kita uh, uh, klik kan okey a uh, klikkan klikkan a uh, moving average line jadi dia keluar sebagai satu line yang biru ni adalah moving average lah. Kat sini kita pakai 20 days. Okey 20 days. okey. So kalau ada satu saja line moving average ni kita panggil sebagai simple moving average lah, SMA. Okey? So kat sini kita tengok eh, uh, tadi saya kata apa tadi kan, yang ada crossover rules tu kan. When price, okay, kita akan tengok kat mana tempat yang dia bertemu. Uh, dia cross, nama tu cross kan. So kat tengok kat sini, dia banyak sebenarnya tempat ni, tempat ni, tempat ni. Tapi you boleh pilih lah yang mana-mana yang nampak lebih ketara sikit lah dia punya tu. Satu lagi pemilihan tu adalah you tengok dia punya ni. Nampak tak dia punya range dia ni. Uh, besar macam ni. Okey, contoh eh. Compare kan dengan yang ini. Yang ini, ni pun crossover. Tapi as compared to this one, uh, kan, nampak tak dia punya jurang antara dua ni, kita panggil trading range dia ni tak besar compare dengan yang ni. Kalau yang besar ni, dia punya julat besar dia percentage dia punya range ni, lagi tinggi, lagi bagus lah. Uh, Okey. Alright, so macam contoh uh, macam ni jugalah. Uh, ini kan besar banyak kan dia punya tu. Jadi senang you nak identify kan. Kalau macam ni kecil-kecil-kecil ni macam uh, apa ni uh, it's not really valid lah untuk kita uh, ni sebab pergerakan tu masih ada sebenarnya untuk dia ubah continuation dia tu. Uh, sebenarnya kat sini pun boleh. Nampak tak dia punya jurang julat dia ni kat sini kan? Uh, tapi tak apalah kita boleh pilih kat sini, kita boleh pilih kat sini. Okay. So kat sini, Okay, you tengok eh, dekat bulatan tu, dekat buying signal, dia tulis buying signal tu. Okay, um, kat sini, um, kalau you tengok, price dia ni atas daripada line MA. Okay, so berbalik kepada crossover rules. Okay, so bila price lebih besar daripada MA, Okay, so this is buying signal. So, bila buying signal maksudnya bullish lah. Jadi, better you beli kat sini lah. Jangan you pergi beli kat, tem kat tempat lain sebab kalau you beli kat sini ke nanti kan nampak tak harga dia naik. Okay. So, kalau kat sini pula selling. Okay, so sebab kat sini price dia ni atas, daripada atas dia turun ke bawah, dia jatuh. Dan dia telah cross over the MA line, dia jatuh ke bawah. Jadi, Tengok balik formula kita tadi adalah, this is selling signal. Okay. So, kita panggil dia sebagai bearish lah. So, dia start untuk bearish kat sini. Okay. So, inilah uh, yang you kena buat nanti. You kena pilih kan dalam assignment you nanti, you kena pilih. Uh, assignment yang kedua, you kena pilih um, indicator apa yang you gunakan. Dan uh, selling signal dan sebagainya lah. Okay. So, moving average ni yang basic yang you perlu tahu. dan semestinya you kena gunakan juga satu untuk uh, movie average dan yang lain-lain tu you boleh gunakan indikator-indikator yang lain. Kita akan masuk dalam chapter-chapter seterusnya. Okay. So, indikator bila kita pilih tu nanti, uh, indikator lain tu nak sokong kita punya uh, justification tu. Betul tak? Kat sini kata buying, kat sini kata selling. Tapi bila kita tengok indikator lain, uh, betul sama. Tapi ada indikator yang lain dia tidak menunjukkan dengan jelas, okay, um, apa ni? The signal itself. Maybe you akan tengok dengan contohnya dekat stokastik ke, dekat RSI ke. Maybe dia tidak menunjukkan signal yang jelas. Okay. So ini adalah simple moving average. Simple maksudnya hanya satu line sahaja yang you pilih. Okay. Next. Okay, kita pergi pada double double moving average. Okay, so double moving average, so masih lagi ada dia punya rules dia. A buy signal when the shorter average, okay, maknanya line yang uh, fast line ni, crosses above the longer average. Okay, kalau sell signal pula, when the shorter average crosses below the longer average. The small speed, the small the more space there is between the two moving average, the better. Okay. Ah, ni dia yang saya kata tadi. Tadi kan kita ada satu saja lain. So sekarang ni kita ada dua. Ah, dua ni pun you boleh pilih. So biasanya kita ambil untuk lihat Okay, movie average line ni kita pilih untuk tengok untuk 20 hari dan juga untuk 50 hari. Jadi kalau you tengok eh, untuk 20 hari kan, 20 hari di biru. Okay, so biru kat sini okey merah 50 jadi nampak tak 50 ni lebih pendek okey yang yang ni lagi panjang sebab dia ada banyak lagi pengiraan dan kalau you tengok untuk 20 hari ni kan pergerakan dia kan kalau 50 hari dia lagi lebih landai dan uh, bila kita gabungkan kita ambil double ni dia lagi uh, kita boleh kata tepat dia punya signal tu ah uh, okey so sekarang ni Okay. Kita tengok balik tadi. Moving average untuk 20 hari, 20 ni kita panggil sebagai shorter lah ataupun fast sebab dia dia bergerak laju kan? Ah uh, ni kita tengok ah uh, dia punya dia punya kelandaian dia tu. Okey. As compared to 50 hari, longer MA. Okey. Jadi dia lagi melandaikan lagi dia punya line tu. Okay, jadi kat sini, you boleh tengok, you pergi balik ke cross over line tadi, cross over rule tadi tu, uh, kalau untuk shorter lebih besar daripada ataupun dia cross above above the uh, line merah ni, ataupun uh, longer MA ni. Jadi itu adalah buying signal dan sebaliknya lah untuk selling signal. Jadi kat sini, dia tulis kat sini golden cross uh, ni. Yang tu boleh you cerita lah dalam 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 apa pun dalam you punya assignment nanti. Uh, apa ni, jadi ni uh, death cross. Uh, sebagainya lah. So the wider the gap, the better. Jadi, nampak tak? Wider ni maksudnya macam ni. Uh, ni gap ni antara dua ni. Kalau macam secoek sini tak boleh lah kan? tak sesuai lah. Uh, jadi yang paling bagus yang besar ni. Jadi kat sini yang sebab kat sini bila lagi kita combine dua jadi dia lebih tepat dan um, kita boleh nampak pergerakan. Sebenarnya kita uh, contoh eh. Contoh kat sini kan. Uh, you boleh nampak ni trend dia uptrend. Uh, okay. Uh, dia, maknanya dia sedang naik lagi sedangkan kalau kita tengok tadi you dah lampak uh, you dah buat satu uh, decision untuk selling kan uh, tapi sebenarnya bila kita combine dua double dia lebih a uh, panjangkan lagi dan kita tengok oh sebenarnya ada signal yang sepatutnya kita boleh tunggu lagi uh, Okay? so itu adalah untuk double Okay, so memandangkan you all nak buat assignment nanti, okay, mungkin ada yang menggunakan uh, chart nexus. Okay, jadi yang ni saya tunjukkan contoh chart nexus lah. Tapi kalau you gunakan selain daripada chart nexus pun tidak ada masalah, sama je lebih kurang lah. Okay, ni contoh kalau example kan, eh, kalau you ambil dah graph, kemudian you boleh pergi dekat sini dekat indicators kat sini, okay, you scroll ni, you jumpa, kita akan nampak kat sini, movie average yang tak ada nombor ni. And then kita ada movie average 2, 3, 4. Ini kalau you nak guna triple semua lah. Ha, tapi biasa kita guna uh, double je lah, tak payah buat sampai triple tu. Okay, so kalau you nak buat line dia tu, you akan klik kat sini. Satu, klik kat sini eh. And then dia akan keluarlah line ini. Kat sini dia tulis EMA sebab dia macam auto generate. Okay, jadi apa yang you buat adalah you click lah dekat EMA ni. EMA ni maksudnya exponential yang tu kita akan masuk nanti. Okay, you click kat situ. Okay, ha, ni kan nampak tadi dah click. Tick kat sini maksudnya kita dah gunakan satu lah. Okay. So, dia akan keluar. Bila you click kat EMA kat sini, tadi akan keluar dialog box ni. So, you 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 tukarkan kat sini. Uh, period ni you tukar. Berapa? You nak buat 20? You nak buat 15? Letakkan kat sini. Okay. Jangan uh, untuk yang first uh, apa ni, SMA ni you buat terus 50. Uh, jadi, uh, kata apa, nanti kalau you buat 50 terus, nanti untuk next, uh, untuk second uh, apa ni, SMA tu, you kena buat berapa? 100. Ah ha, tak eh. Dia kena buat at least uh, 15, 20. Uh, lepas tu yang kedua tu baru kita buat uh, 50, 60, okey. And then you take kat sini sebab tadi kalau masa you awal-awal ni dia ada tanda right kat sini. Uh, so you antiklah lah kat sini. Okay. Uh, yang ni type ni you pilih je close. Closing price. Uh, ini color. Kalau you nak warna biru, biru lah. Kalau you nak color warna orange-orange lah. Okay. And then you apply. Okay. So and then dia akan keluar. Uh, kat sini, nampak tak, uh, ni dah keluar dah uh, nampak tak, susah kan kita nak buat pilihan kat sini kan, jadi dengan itu kita perlu menggunakan second double uh, SMA, so you boleh klik kat nombor average 2 kat sini, okay? so proses ni sama juga uh, you boleh pilih, uh, you boleh ni lah, Kita akan keluar kat sini nanti Uh, tadi kan uh, you keluar apa SMA tu kan uh, you kan boleh boleh dah decide kat mana nak buat buying selling signal dan sebagainya kat sini dia buying lepas tu you boleh tulis kat sini uh, gunakan apa-apa uh, tools kat sini lah untuk tulis dan sebagainya kemudian you identify selling okay alright so now kita nak try buat untuk double SMA so kat sini kita masih lagi uh, proses yang sama, okay, you pergi kat sini, lepas tu you pilih yang movie average number 2, okay, lepas tu dia akan keluar, nanti edit lah kat sini, tekan kat sini, lepas tu dia akan keluar tadi lah, you untick exponential and then you tulis 50, macam ni dia buat 14 dengan 50 kan, so buat 50, kemudian dia akan keluar, jadi nampak tak, jadi mudah untuk kita identify buying, selling, tadi untuk selling apa ni? simple average tadi tu, nampak tak kita upload kat sini tapi bila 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 kita buat uh, 50 nampak tak dia tak kena pun ah uh, ini menunjukkan kita kena cari lagi yang lain yang mana yang ini sebenarnya dia dia akan nampak tak dia dia sebenarnya menunjukkan uh, bullish signal uh, dia dia nak bagi tahu maknanya untuk double sma ni bukan semata-mata kita nak identify ataupun nak reconfirm the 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 the, the crossover signal tu. Tapi dia lebih kepada nak menunjukkan yang sebenar-benarnya untuk follow long term. Okay. Itu adalah bullish or bearish trend. Okay. Alright. So that's all for SMA and double SMA. Ha, lama sikit lah yang ini. Sebab ini memang sangat-sangat basic yang you kena perlu masukkan dalam you punya assignment. So we will continue for uh, EMA uh, for another slide. Okay. Thank you and have a nice day.